Assalamualaikum. Terus lo tau. Assalamualaikum. Pak Pau. Pak Wow. Pak Wow. Terus. Wow. Assalamualaikum. Pak Pau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pinter dia, guys. Assalamualaikum. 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 Terus. Pak Pau. Oh iya, pinter. Pak Pau, lagi. Pak Pau. Assalamualaikum. Terus. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Terus. Wow. Pak, ada tamu. Pak, ada tamu. Good morning. Wow. Good morning kok wow. Good morning. Terus. Wow. Assalamualaikum. Wow. Assalamualaikum. Pak Pau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pinter deh, guys. Pak Pau. Terus. Wow. Terus. Wow. Oh iya, pinter. Assalamualaikum. Wow. Waalaikumsalam. Pinter, guys. Assalamualaikum. Wow. Terus. Assalamualaikum. Assalamualaikumnya, Nak. Assalamualaikum. Terus. Wow. Pak Pau. Assalamualaikum. Terus. Assalamualaikum. Pak. Assalamualaikum. Mana assalamualaikumnya, Nak? Assalamualaikum. Pak Pau. Assalamualaikum. Terus. Pak Pau. Mana Pak Pau-nya, Nak? Pak Pau. Assalamualaikum. Wow, keren. Mana wow kerennya? Wow.
Wow, kok gitu. Bakpao. Assalamualaikum. Wak wow. Wuhuu. Bakpao. Terus.